Nuoporista sitä kuuluten polkan tähti, jalkani pohtii kukkahti. Ievan äiti se tyttönsä vahti, vaan kyllähän Ieva se jutka. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme laijasta laitaa. Salin yli tappu täppyt tikkut hiljalleen. Ievan suu oli vehnää, sellä koimme se tonne toivotti. Pää oli märkänä jokaisella. Hai, assalamualaikum guys. Welcome back to my channel di Jack Studio. So, di depan aku ni ialah beberapa menu untuk aku buka puasa. Yang di sebelah kanan aku ni ialah murtabak cheese daging. Yang ni murtabak cheese jumbo eh. Dia punya size dia agak besar. Dan ini ialah menu daripada Old Town. Nasi lemak ayam bakar kuah kacang. So, kita akan rasa nanti lah macam mana rasa kuah kacang dia. So, sebelum tu guys, aku nak tuang air dulu. Hari ni kita makan nasi guys. Dalam letakkan nasi. Oh, air batu pun dah cair dah. Ok, sebelum tu kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka amin amin. Tabak cheese daging ni aku beli dekat Instagram eh. Okey, nanti aku letakkan dia punya description kat bawah. Siapa yang berminat korang boleh tengok dekat IG dia. So aku akan rasa ni dulu. Aku akan potong. Dia bagi sejuk beku eh. So korang kena panaskan sendirilah. Aku potong pun salah tengok. Lembut daging dia. Memang agak besar saiz dia. Actually dia ada perasa selain daging, dia ada perasa ayam dan daging lah. Kita rasa dulu. Memang agak tebal eh. Bismillahirrahmanirrahim. One more time. Memang terasa dia punya daging, cheese apa semua dalam ni. Cheese dia dah sejuk eh. Sebab tadi aku dah panaskan. So kalau siapa yang nak beli, lepas panaskan tu korang makan. Kalau tak, tak jumpalah kau punya cheese tarik, cheese lele tu. Ni sebabkan dah sejuk sikit. Tapi rasa dia tetap sedap. Okey, untuk murtabak daging, harga dia RM18.50, sama dengan ayam, harga dia sama. Memang lembut lah.
Okay guys, seterusnya aku nak rasa nasi lemak ayam bakar dengan kuah kacang. Agak pelik menu ni. First time aku dengar. Ni aku tak pasti apa. Ni mungkin dia punya ubi kentang. Bagi telur rebus goreng. Sayur. Dan ni aku tak pasti apa ni. Dan ayam dia yang comel ni. Comel ayam dia. Okey, apa pun kita rasa dulu. Not bad, not bad. Agak unik menu dia. Dengan ikan bilis. Ui. Boleh tahan pedas dia. Dah lama tak makan nasi lemak guys. Apa benda ni aku lupa. Apa? Okay guys, ubi kentang yang dihiris-hiris, dia masak dengan sambal dengan kuah kacang. Dia manis-manis pedas gitu. Apa benda? Oh, ni sayur. Ayam bakar ni kalau korang tahu, dia sebenarnya ayam rendang. Rasa rendang dia.
Okay. One Tan, baru aku ingat. Baru aku ingat nama dia, One Tan. Wah, aku fikir apa benda nama dia. Okay guys, aku rasa itu je yang aku nak share dengan korang untuk video kali ni. Kepada siapa yang belum lagi subscribe YouTube channel di Ijad Studio, make sure korang subscribe dan juga klik bell button yang di sebelah kanan tu. Apa-apa pun guys, murtabak cheese daging memang terbaik guys. Okay guys, that's all for now. Thank you very much. See you guys in the next video. Assalamualaikum.